أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa salawatullahi wa salamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para jamaah dan para sahabat sekalian, insyaallah kita akan kembali melanjutkan kajian kita tentang akhlak dan adab berinteraksi dengan Al-Qur'an dari kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an karangan Sayyidil Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi radhiyallahu ta'ala an wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada perjumpaan pagi ini kita akan membahas tentang Al-Babul Khamis, bab yang kelima, fi adabi hamilil Qur'an, yang menjelaskan tentang adab-adab yang wajib ditunaikan bagi setiap penghafaz Al-Qur'an. Allahu akbar. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Fi adabi hamilil Qur'an qad taqaddama jumalun minhu fil bab alladhi qabla hadha. Menjelaskan tentang beberapa adab para praktisi atau pengamal, penghafaz, demikian juga pengajar Al-Qur'an serta pelajar Al-Qur'an. Dan telah dijelaskan beberapa akhlak atau adab sebelum ini pada bab yang lalu, kata beliau. Wa min adabihi, dan satu di antara adab tambahan, kata beliau, ayyakuna ala akmalil ahwali wa akramis syama'il. Hendaklah dia senantiasa berada dalam keadaan yang sempurna dan juga senantiasa mengamalkan adab-adab atau akhlak-akhlak yang mulia, seperti yang telah dijelaskan pada bab sebelum ini. Wa ayyarfa'a nafsahu an kulli ma nahal Qur'an wa anhu ijlalan lil Qur'an.
dan hendaklah dia senantiasa menjauhkan diri daripada segala apa yang dilarang oleh Al-Quran sebagai bentuk atau sebagai ta'ziman, sebagai penghormatan dan memuliakan Al-Quran. Satu di antara adab yang wajib kita tunaikan adalah memuliakan dan menghormati ilmu. Dan ilmu yang paling mulia, yang paling agung adalah Al-Quran. Wajib kita menghormati dan memuliakannya. Dengan cara apa? Mengamalkan isi kandungan Al-Quran itu. Apabila Al-Quran melarang kita untuk melakukan suatu perkara, maka jangan kita buat. Adapun bila mana ada seorang melanggar isi kandungan daripada kitab yang dipelajarinya, apatah lagi Al-Quran, maknanya dia tidak menghormati isi kandungan daripada kitab yang dipelajarinya, terutamanya Al-Quran. Apapun yang dikatakan Al-Quran haram, tinggalkan. Dan segala sesuatu yang diperintahkan Al-Quran, kena buat. Harus dilakukan. Itulah beratnya menjadi ahli Quran. Walaupun memang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dia mendapatkan kedudukan yang sangat mulia bersama para nabi dan rasul kelak di akhirat. Akan tetapi cobaan dan syarat-syaratnya di dunia ini memang berat. Di antaranya adalah senantiasa beradab, berakhlak, menjaga penampilan. Jangan berpenampilan yang tidak sesuai dengan ajaran Al-Quran, yang boleh menimbulkan fitnah. Misal, dia penghafaz Al-Quran atau guru Al-Quran, tapi pergi ke mall misalnya, menggunakan jeans, menggunakan topi apa itu? Tak tahulah apa, nama pun saya tak tahu. Atau guna topi koboi misal, pergi ke mall, guna spek mata, guna baju yang ketat misal. Laki-laki walaupun mungkin mentang-mentang badan dia besar misalnya kan. Oh, maknanya dia sedang menghina Al-Quran, menghina sesuatu yang ada dalam jiwa dan hati dia, yaitu Al-Quran. Demikian juga perempuan, penghafaz Al-Quran, kena jagalah penampilan, tutup aurat dengan baik, tutup dengan pakaian yang longgar, jangan yang sempit. Demikian juga dengan warna-warna yang tidak transparan, dan juga tidak mencuri perhatian. Walaupun mungkin warnanya tidak transparan, tapi kalau mencuri perhatian itu juga dianggap sebagai sesuatu yang buruk, yang bercanggah dengan nilai Al-Quran. Memang menjadi penghafaz Al-Quran, menjadi ahli Quran ini memang banyak sangat adab dia. Sebab dia nak jaga Al-Quran yang ada dalam diri dia itu. Allahu Akbar. Wa ayyakuna masunan an dani'il iktisab. Demikian juga hendaklah dia terjaga daripada pekerjaan yang tak elok. Kalau semisal dia sebagai guru Al-Quran dan pada masa yang sama dia juga ada kerja, misal kedai, buka kedai dan lain sebagainya, maka dia kena pastikan bahwa pekerjaan yang dilakukannya itu adalah pekerjaan yang mulia. Kalau ada penghafal Al-Quran tapi penjual dada misalnya, dada itu maksudnya sabu-sabu lah kalau dalam bahasa Indonesia, ekstasi misal. Oh, maknanya itu menghina Al-Quran, menghina Allah, menghina baginda Rasulullah SAW. Kena jaga betul diri. Wa ayyakuna masunan an dani'il iktisab, dan hendaklah dia menjaga diri daripada pekerjaan atau mata pencaharian yang buruk. Jauhkan diri dari mata pencaharian yang buruk. Syarifan nafsi, demikian juga mempunyai jiwa yang mulia. Jiwa yang mulia maknanya mempunyai izzah. Mempunyai izzah. Tak suka kepada perkara-perkara yang remeh-temeh. Dia senantiasa menjaga kehormatan dan kemuliaan Al-Quran yang ada pada jiwa dia. Mutaraffi'an 'anil jababirati wal jufati min ahli dunya, dan menjauhkan diri dari penguasa-penguasa yang sombong dan juga orang-orang yang bengis dari ahli dunia. Jangan bersahabat dengan mereka. Bukan sebab kita benci kepada mereka, tetapi ada perkara yang kita kena jaga. Kehormatan Al-Quran itu yang kita kena jaga. Tak boleh kita bersahabat dengan orang-orang yang tak betul, bukan sebab kita lebih mulia dibandingkan dia. Na'udzubillah. Kita tak boleh berniat macam itu. Bukan disebabkan kita benci kepada dia. Bukan kita benci, tetapi ada perkara, ada benda yang wajib kita jaga. Al-Quran.
Sebab Al-Quran ini kalamullah yang mulia. Ada adab-adab yang kita kena jaga ketika mana kita membawanya, menghafaznya. Demikian juga sebagai seorang guru Al-Quran. Oleh sebab itu, ketika mana ada seorang penghafaz Al-Quran atau guru Al-Quran nampak menjauhkan diri daripada persekitaran yang tak betul, yang tak elok, bukan bermakna dia sombong, bukan sombong pun. Tapi memang dia sedang mencoba untuk menunaikan kewajiban dia nak jaga kehormatan dan keagungan Al-Quran. Sehinggalah dia menjauhkan diri daripada persekitaran atau lingkungan kalau dalam bahasa Indonesia. Lingkungan yang buruk. Malah kata para ulama, sepatutnya lah, ini ahli Quran kata para ulama, zaman-zaman dahulu. Dia tak boleh makan kedai. Makan kat kedai tak boleh. Sebab zaman dahulu makan kat kedai itu adalah sesuatu yang buruk. Setakat orang-orang yang tak mempunyai maruah aja dulu zaman dahulu lah ini yang makan kat kedai. Tapi sebab zaman ini telah berubah dah, bertukar. Namanya sekarang boleh aja makan kat kedai penghafaz Al-Quran. Tapi kena pilihlah kedai-kedai yang ya suasana dia okey. Lepas tu pula pekerja-pekerja dia janganlah yang seksi misalkan. Carilah yang guna tudung, tutup aurat dan lain sebagainya. Sebab dia nak jaga Al-Quran yang ada pada diri dia itu. Menjauhkan diri daripada penguasa-penguasa yang sombong bukan sebab kita benci kepada mereka. Malah dengan menjauhkan diri daripada mereka itulah satu di antara cara kita nak memuliakan mereka sebagai penguasa. Dan juga memuliakan Al-Quran yang ada pada diri kita. Sebab bila mana Al-Quran ini kita bawa kepada orang-orang yang sombong, orang-orang yang durhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seolah-olahnya kita nak mencemari Al-Quran yang ada pada diri kita. Oleh sebab itu kena jaga baik. Jaga baik-baiklah para penghafaz Al-Quran. Ya, tetap dia berpenampilan seperti mana yang dicontohkan oleh Al-Quran, yang diajarkan oleh Al-Quran. Mutawadhi'an lis-salihin wa ahli al-khairi wal masakin. Dan bersikap tawadhu, rendah hati, kalau dalam bahasa Indonesia rendah hati, kalau dalam bahasa Melayu rendah diri kepada orang-orang soleh, demikian juga ahli-ahli kebaikan dan orang-orang miskin. Jumpa dengan mereka, cium tangan. Dan cara mencium tangan itu dengan cara menghirup, macam tu. Bukan letak kat pipi je macam ni. Mencium maknanya dengan menggunakan mulut lah. Dan menghirup, menghidu dalam bahasa Melayu, menghirup samalah. Macam tu. Ya, kita menghirup tangan para orang, ya orang-orang soleh, para ulama, guru-guru kita. Cara diam-diam. Jangan letak kat pipi. Pipi itu bukan maknanya mencium. Mencium itu menggunakan mulut. Mencium di mencium di atas ini sebagai bentuk penghormatan kepada guru, mengagungkan dan memuliakan guru. Tapi kalau kita mencium telapak tangan ini mencari keberkatan ilmu. Itu kata para ulama. Kalau di sini ya. Depan telapak tangan kita yang sini, ini tujuannya untuk menghormati dan memuliakan guru. Tapi kalau telapak tangan bagian dalam, ini untuk mencari keberkatan ilmu dan akhlak guru. Kalau kami dulu di pondok macam tu, cium tangan itu bukan setakat depan je, tapi di dalam juga. Lepas tu angkat tangan guru letak ke atas ini, minta doa restu dan lain sebagainya. Itulah beberapa adab yang diajarkan oleh Al-Quran, diajarkan oleh para ulama. Tapi sekarang susah kita nak jumpa akhlak macam tu. Malah sekarang cara mencium tangan pun dah tak betul dah. Letak kat sini. Itu tak betul tuh. Kena hirup. Kita nak mencari memuliakan guru, ya, mengagungkan guru dan tangan telapak dalam macam tu. Lepas tu letak. Macam itulah yang diajarkan oleh guru-guru kami dulu. Demikian juga bersifat atau bersikap tawadhu kepada ahli-ahli kebaikan. Di antara ahli kebaikan tuh yang kutip sampah kita tiap-tiap subuh tuh. Ya, tukang sampah lah kalau dalam bahasa Indonesia. Itu orang-orang mulia itu. Mereka adalah orang-orang yang
cukup mulia, orang yang sangat mulia, yang wajib kita muliakan. Jangan pula jumpa dengan dia orang, kita guna mata kita memandang dengan pandangan menghinakan. Tambah pula dengan bibir, macam tu, oh na'udzubillah, itu menghina ahli kebaikan, dan itu hukumnya dosa besar. Hormati mereka, muliakan mereka. Kalau ada rezeki lebih, bagilah. Ya. Bagilah nasi bungkus, bagilah TO ais misal, bagilah air mineral misal. Sebab dia orang ini cukup berjasa kepada kita. Subuh-subuh macam tadi kan. Nah, kat sini pukul 4 dia orang dah gerak dah. Pergi kutip sampah-sampah kita tuh. Kita yang buang sampah, kita yang buat sampah, tapi dia orang yang kutip. Memanglah dia orang dapat gaji, memang dia orang dapat gaji. Tapi sebab dia orang dah bantu kita mengangkat seluruh sampah-sampah kita itu, wajib kita muliakan. Kita berterima kasih kepada mereka. Mereka adalah orang-orang yang cukup berjasa kepada diri kita. Kalau sekiranya dia orang nih mogok kerja, tak kerja misal seminggu je, mungkin kampung kita ini, kawasan kita ini dah macam tempat sampah dah, bau busuk. Alhamdulillah dia orang subuh-subuh dah, saya selalu dengar kat sini, sebab sini kan kawasan saya ini hentian Kajang kan. Tuh di bawah tuh dia orang lalu ambil sampah. Tak kira lah hujan ke, panas ke, sejuk ke, dia orang kerja. Kita masih tidur lagi. Allah, wajib kita muliakan. Dia orang ini tergolong sebagai orang-orang mulia, ahli kebaikan. Ahli kebaikan itu bukan setakat ahli sholat, puasa, zakat. Yang boleh bagi manfaat kepada masyarakat secara umum, secara luas, itu adalah ahli kebaikan yang lagi besar kemuliaan dan keagungan mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita nak bandingkanlah, misal kata ada seorang pemulung sampah atau pengutip sampah, abang-abang daripada Bangla itu. Kita nak bandingkan dengan 1000 rakaat yang kita lakukan setiap malam, 1000 rakaat sholat sunnah. Sebanding gak dengan amalan dia orang? Tak sebanding. Sebab apa? Kata para ulama, al khairul muta'addi khairun minal qasir. Suatu kebaikan, suatu ibadah yang manfaat dia boleh kita sebarkan kepada orang lain, dan orang lain boleh ambil manfaat daripada kebaikan kita itu. Itu lebih mulia, lebih agung, lebih terhormat dibandingkan kebaikan yang setakat kita aja yang menikmatinya. Salat sunat pahala dia untuk kita aja, manfaat dia untuk kita aja. Tapi kutip sampah, pemulung sampah, abang-abang tukang sampah itu, oh ya Allah, luar biasa. Oleh sebab itu jangan kita menghina mereka. Jangan kita menghina mereka mentang-mentang kita ahli tahajud, mentang-mentang kita menghafaz Al-Quran, mentang-mentang kita rajin mengaji, rajin hadir ke majelis taklim. Lalu jumpa dengan dia orang, kita tak hormat langsung. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Seluruh kebaikan kita tuh hancur dah, tak ada guna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya semakin banyak kita mengaji, semakin sering kita pergi pengajian, semakin banyak hafazan Al-Quran kita, semakin banyak guru kita, apatah lagi tiap-tiap hari kita dengar orang baca Al-Quran, kita membaca Al-Quran, kita dengar majelis taklim, datang majelis maulid dan sebagainya, akhlak kita pun semakin elok, semakin baik. Kalau tak semakin baik, oh maknanya ada perkara yang tak betul dalam diri kita ini. Mungkin niat kita tak betul, mungkin tujuan kita bukan karena Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya. Ya, kita ini bukan setakat diperintahkan untuk beramal aja, tak. Kita diperintahkan untuk beramal dan pastikan bahwa amal itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pastikan bahwa amal itu telah boleh merubah dan ya, menukar sifat-sifat buruk kita menjadi baik. Dengan cara apa? Membuktikannya. Kita cabar diri kita. Jumpa dengan orang, boleh tak kita menghormati orang itu? Boleh tak kita memuliakan orang itu? Kalau tak boleh lagi, oh maknanya ada perkara atau benda tak betul pada diri kita ketika mana kita pergi mengaji itu. Jadi natijah atau hasil daripada ilmu dan ibadah kita itu nampak pada akhlak, cara kita berinteraksi dengan orang lain. Kita rajin mengaji, rajin hadir majelis taklim, majelis selawat, tapi mulut kita bawa cerita keburukan orang lain, menghina orang lain, ya kan, menggibah, namimah,
adu domba. Oh, mananya ada yang tak betul pada diri kita. Ya. Ada yang tak betul dalam niat dan tujuan kita mengaji itu. Mengaji bukan setakat mengaji aja. Kalau setakat mengaji aja, puak-puak Khawarij zaman dahulu lagi hebat dibandingkan kita. Dia orang menghafaz Al-Quran, membaca Al-Quran siang dan malam, lepas itu pula tiap-tiap hari dia orang berpuasa. Tapi ternyata baginda Rasulullah SAW bagi julukan kepada mereka sebagai kilabun nar, anjing-anjing api neraka. Nauzubillah. Sebab apa? Walaupun ibadah mereka banyak, ilmu mereka luar biasa, tapi akhlak mereka tak ada. Menghina para sahabat, malah mereka membunuh para sahabat. Nauzubillah. Mencaci maki dan lain sebagainya. Jadi, untuk memastikan adakah amal ibadah kita telah sesuai dengan aturan syariat dan telah pun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, cek pada akhlak kita. Semakin banyak ibadah kita dan ilmu kita semakin meningkat, akhlak kita semakin baik, semakin elok, oh alhamdulillah. Kita berterima kasih kepada Allah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada pembuktian. Tapi kalau jumpa dengan abang-abang tukang sampah itu, kita masih merasa jijik lagi, apatah lagi menghina. Ya Allah. Saya terkadang lewat lalu kat sini kan, kawasan sini, dia orang sedang duduk kat tepi tempat sampah, mungkin terlalu letih kan. Lelah lah. Ya, pukul 7 pagi itu, dia orang sedang duduk makan pun kat tepi dekat daripada tempat sampah itu. Saya tengok, ya Allah, luar biasa mulianya dia orang itu. Dia orang itu mungkin wallahu alam, mungkin mereka lah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Hormati mereka, muliakan mereka. Dia orang ini lebih mulia dibandingkan kita. Walaupun sholat puasa kita beribu-ribu, tapi mereka lebih mulia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang lebih banyak bagi manfaat kepada orang lain. Dan mereka ini adalah orang-orang yang tergolong sebagai orang yang terbaik menurut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memberikan manfaat kepada masyarakat secara luas. Abang-abang tukang sampah, muliakan mereka. Mereka itu adalah wali-wali dan kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mereka tak pernah pun mengeluh, tak pernah merasa letih, semangat, Masya Allah, semangat dia orang itu. Saya rasa iri lah. Saya rasa gibtoh dalam bahasa hadis tuh. Gibtoh. Luar biasa semangat dia orang tuh. Masa PKP hari itu kan, dia orang tetap kerja. Dia orang tetap kerja. Kita kat rumah, dia orang kerja. Subhanallah. Sampai dia orang tak sempat kok makan kat kedai, makan. Dia orang makan tepi-tepi dekat tempat sampah itu. Taklah rapat sangat, taklah dekat sangat. Mungkin dalam 10 meter, 7 meter daripada tempat sampah. Dia orang makan nasi bungkus. Tengok lauk dia, ya Allah, kesianlah. Kita kena hormat kepada mereka. Kita kena bantulah mereka. Kalau kita ada rezeki lebih, bagilah sekurang-kurangnya air mineral, atau bagi 2 ringgit, 5 ringgit. Walaupun memang dia orang tidak ada peruntukan daripada kerajaan, kan ada gaji, tapi kita ini diperintahkan untuk berterima kasih kepada orang yang berjasa kepada kita. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, demikian juga imam yang lain, lam yashkurillah man lam yashkurin nas. Seseorang tidak akan pernah mampu untuk berterima kasih atau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana dia telah berjaya berterima kasih kepada orang-orang yang berjasa kepadanya, manusia yang berjasa kepada mereka. Dan berterima kasih kepada mereka merupakan satu di antara cara kita bersyukur kepada Allah. Ya, jangan sombong walaupun kita banyak ilmu, menghafaz Al-Quran, belajar ke luar negara, puluh-puluh tahun misal, dipanggil tok guru, dipanggil syekh, ya, dipanggil kiai, ala gelaran tuh senang aja nak buat. Ya, yang terpenting adalah akhlak. Ya, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling bermanfaat, bagi manfaat kepada orang lain, orang ramai. Allahu Akbar. Inilah perlunya kita belajar akhlak, adab tentang Al-Quran. Wal masakin, demikian juga orang-orang miskin. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala bagi rizki kepada kita dengan rizki yang melimpah, kecuali sebenarnya itu adalah amanah daripada Allah. Kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai wasilah atau wasithah, perantara, ya, bagi orang-orang miskin untuk menikmati
ya rizki Allah Subhanahu wa taala. Fakir miskin itu tiap-tiap malam memohon kepada Allah kan. Tiap masa, ya Allah, tolonglah kami ya Allah. Bagilah rezeki kepada kami. Allah tolong. Allah tolong. Tapi melalui orang-orang kaya lah kan. Ya, Allah sampaikan kepada kita, kepada orang-orang kaya lah ini. Hai si fulan, ini saya bagi rezeki yang lebih. Tujuan saya bagi ini bukan untuk awak tau. Ini saya nak tolong fakir miskin yang tiap-tiap malam, tiap-tiap saat memohon kepada saya, itu memohon pertolongan dan bantuan. Saya bagi melalui korang, agar korang pun juga boleh mengambil manfaat daripada harta itu, sebab korang sebagai perantara, sebagai wasitoh, sebagai wasilah lah macam itu. Nah, saya bagilah. Ya, saya bagi kepada kamu, bagikan kepada mereka, agihkan kepada mereka. Tapi kita ini kebanyakan orang-orang kaya tak faham bahasa isyarat daripada Allah itu. Tak faham. Ingat kan harta benda yang melimpah ruah itu untuk diri kita. Na'udzubillah, itu untuk fakir miskin, orang-orang yang perlu, orang-orang yang butuh dalam bahasa Indonesia. Allah setakat jadikan kita sebagai perantara aja. Tapi kita pula mendakwa yang harta ini adalah milik mutlak kita. Kita yang kena guna, kita yang kena simpan dan lain sebagainya. Na'udzubillah. Itu durhaka kepada Allah. Patutlah semakin banyak harta kita, hidup kita semakin susah, semakin sakit-sakitan. Tak ada ketenangan dalam jiwa sebab kita tak faham isyarat daripada Allah itu. Kita tak faham. Allah, kesian, menjerit. Meronta-rontalah dalam bahasa Indonesia. Fakir miskin tuh tiap malam, ya Allah, aku mohon ya Allah, bagilah ya Allah. Allah tersenyumlah, oke, saya bagi, saya akan kabulkan, mesti saya kabulkan. Dijadikanlah orang-orang kaya itu sebagai perantara. Nih orang-orang kaya, saya bagi. Ya, tapi bukan untuk kamu, untuk fakir miskin yang tiap-tiap malam memohon kepada saya. Tapi orang-orang kaya ini tak faham. Sebab apa tak faham? Tak belajar agama. Sebab apa tak belajar agama? Terlalu sibuk dengan dunia. Sebab apa terlalu sibuk dengan dunia? Ingatkan dia hidup kekal di dunia ini. Sebab apa dia rasa diri hidup kekal di dunia ini? Sebab hatinya dah buta dah. Na'udzubillah. Janganlah harta benda itu menjadi kayu bakar yang akan menghancurkan dan meleburkan diri kita di akhirat nanti. Sebab kita tak guna untuk tolong agama Allah, tak guna untuk tolong fakir miskin, ya kan? Orang-orang yang perlukan bantuan, ya, pertolongan kita. Bagi orang kaya lah, bagi orang kaya. Kalau yang tak kaya, ya sekurang-kurangnya doalah. Mutawadhi'an lis-salihin wa ahli al-khairi wal masakin wa ay yakuna mutakhashshi'an adza sakinatin wa waqarin, dan hendaklah ahli Quran ini senantiasa nampak khusyuk. Khusyuk maknanya bukan tutup mata, konsentrasi, maknanya senantiasa berzikir kepada Allah. Ya kan? Ya, langkah itu jangan terlalu tergesa-gesa dan jangan juga terlalu lambat. Ya, mata pun kena jaga dengan baik. Mutakhashsyian, senantiasa khusyuk menghadirkan Allah Subhanahu wa taala dalam hati dia. Adza sakinatin wa waqarin, demikian juga tenang dan berwibawa. Bukan berwibawa, bukan wibawa yang saja-saja kita buat, tak. Memang wibawa yang terpancar daripada akhlak dan budi pekerti yang diajarkan oleh Al-Qur'an dan telah sebati dengan jiwa kita, telah menyatu dengan jiwa kita. Adza sakinatin wa waqarin. Faqad jaa'a an Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala ya ma'syar al-qurra irfa'u ru'usakum faqad wadaha lakum at-tariq wastabiqul khairat wa la takunu 'iyalan 'alan nas. Diriwayatkan daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala beliau berkata, wahai para penghafaz Al-Qur'an, wahai para ahli Al-Qur'an, kata beliau, irfa'u ru'usakum, angkatlah kepala kalian. Bukan angkat kepala sebagai sikap sombong, tak? Angkat kepala itu maknanya sedarlah korang, sedar, kena sedar. Bukan angkat kepala macam ni, tapi sedarlah kalian. Ya. Faqad wadaha lakumut tariq, sungguh telah nyata, telah terang bagi kalian jalan kebaikan. Maknanya ahli Quran ini diperintahkan untuk bangkit, untuk sedar, menyebarkan kebaikan.
Ya kan? Telah nyata dan telah teranglah bagimu jalan kebaikan, jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Wastabiqul khairat, maka berlomba-lombalah kalian melakukan kebaikan. Melakukan kebaikan, mengajarkan kebaikan, dan menyebarkan serta mencontohkan kebaikan. Ada 4 perkara. Melakukan kebaikan, mengajarkan, demikian juga mencontohkan dan mengajak kepada kebaikan. Mengajarkan kebaikan. Bukan setakat kita aja yang berbuat baik, tapi kita ajak orang lain, kita contohkan kepada orang lain dengan tingkah laku kita. Demikian juga kita ajak ya, dengan lisan kita. Barulah Al-Quran, ahli Quran yang betul. Wala takunu iyalan 'alan nas, dan janganlah kalian meminta-minta kepada manusia. Jangan minta-minta. Allah bagi, dia orang bagi, ya terimalah, alhamdulillah. Tak bagi, jangan pula komplain. Apalah saya mengajar Quran ini dah 10 tahun dah, tapi jamaahnya tak paham-paham, bagilah sikit. Ya. Ingatkan semua free ya. Na'udzubillah, itu bukan ahli Quran itu. Itu ahli fulus. Itu ahli duit. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu qala, diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, "Yambagi li hamilil Qur'ani ay ya'rifa bilailihi idzan nasu naimun." Hendaklah bagi ahli Quran untuk senantiasa menghidupkan malam ketika ya, orang-orang tidur. Nah, itu ahli Al-Quran. Di antara adab kepada Al-Quran adalah qiyamul lail. Menghidupkan malam, ihya'ul lail. Dengan apa? Dengan handset kan? Dengan handphone, WhatsApp, Facebook, Twitter kita? Bukan, dengan Al-Quran. Mengulang Al-Quran, membaca tafsir Al-Quran, ya, salat, mengulang hafazan Al-Quran kita, dan lain sebagainya. Itu kewajiban bagi ahli Quran. Sebab tidaklah Allah Subhanahu wa taala jadikan dia sebagai penghafaz Al-Quran, ahli Al-Quran, kecuali agar dia mengamalkan Al-Quran. Kalau zaman dahulu para sahabat, malam ini, malam merupakan sesuatu yang paling dirindui, yang paling dicintai, yang paling dirindui lah macam itu. Sebab apa? Ya, pada malam hari itulah mereka bermanja-manja kepada Allah, bermesra-mesra kepada Allah, membaca Al-Quran sampailah dia orang menangis. Sampai disebutkan di pagi hari muka para sahabat dan salafun saleh itu pucat semuanya. Ya, pucat, mata pun bengkak. Sebab apa? Menangis. Ya, menangis dalam sholat, bukan menangis di hadapan orang lain, bukan menangis di hadapan jamaah, menangis di hadapan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sholat dan membaca Al-Quran. Nampak pada mata mereka yang bengkak. Lepas itu pula muka pucat. Disebutkan dalam hadis macam itu. Subhanallah. Malam merupakan masa yang paling dirindui oleh para sahabat dan salafun saleh. Nah, kalau kita juga, malam adalah masa yang paling kita rindui kan, untuk tidur, untuk lepak kat kedai kopi, untuk ngerumpi. Kalau dalam bahasa Indonesia, ngerumpi itu maknanya apa? Sembang-sembang kosong lah dengan sahabat-sahabat kita. Allahu Akbar. Ini satu di antara kewajiban ahli Quran. Ya. Tidak tidur di malam hari, maknanya tidak menghabiskan malam itu dengan tidur ya. Kita isilah dengan bacaan Al-Quran. Kalau Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala membagi malam itu menjadi 3 bagian. Yang pertama adalah 3 bagian untuk rehat, 1/3 untuk rehat, 1/3 untuk membaca Al-Quran ya, atau sholat dalam membaca Al-Quran dalam sholat. Ya, 1/3 yang lain adalah untuk mengulang kaji ya, ilmu-ilmu yang lain. Belajarlah. Jadi ada masa untuk rehat, untuk sholat dan mengulang hafazan dalam sholat itu. Lepas itu 1/3 yang ketiga baki itu adalah untuk membaca kitab. Al-Imam Syafi'i macam itu. Adapun Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala an, di rumah beliau tiap hari tak pernah kosong daripada baca Al-Quran. Beliau kan ramai anak kan. Beliau ada beberapa anak. Ya, beliau bahagi. Nanti daripada jam sekian sampai jam sekian giliran kamu membaca Al-Quran. Dah siap, dah selesai, akan diteruskan oleh ya, anak yang lain. Jadi 24 jam itu rumah beliau tak pernah kosong daripada bacaan Al-Quran.
Luar biasa para sahabat. Apatah lagi malam. Malam itu memang dia orang tak tidur setakat siki aja. Ya kan? Macam itu. Dia orang bagi. Beliau bagi. Ya, jadi seluruh anak itu mempunyai giliran membaca Al-Quran. Dan bila mana dah selesai dah siap dalam bahasa Melayu, akan ditukar atau digantikan giliran yang lain daripada anak yang lain, istri beliau, dan dia juga ikut sekali. Beliau juga ikut sekali. Kalau kita boleh buat macam itu, misal kita punya ada anak 10 orang misalkan. Wah, 10 orang. Nah, bolehlah kita buat. Kita mulakan untuk malam je, siang kan kerja kan. Masing-masing anak tuh membaca Al-Quran sejam je. Ya, campur pula dan kita dan istri kan. Sejam, maknanya 12 jam lah kan. Malam tuh 12 jam. Kita bahagi. Sebelum maghrib, awak baca Al-Quran 1 jam. Nah, lepas maghrib nanti dah siap sholat, awak pula baca Al-Quran. Buat satu bilik khas. Satu, ya, kalau boleh di bilik tetamu lah. Bergilir. Oh, indahnya kehidupan rumah tangga kita. Macam syurga lah. Itulah yang dimaksud dengan baiti jannati. Rumahku adalah syurgaku. Jangan pula kita buat rumah kita menjadi neraka. Baiti nari, na'udzubillah. Tempat pergaduhan. Rumah itu kosong daripada ibadah, kosong daripada selawat, kosong daripada kebersamaan dan lain sebagainya. Jangan buat macam itu. Allahu Akbar. Wa binaharihi idzin nasu muftirun. Demikian juga berpuasa di siang hari ketika orang-orang sedang menikmati makanan. Ahli Quran memang adab dia cukup berat. Jadi setakat ini yang saya nampak lah. Saya belum pernah jumpa lagi ahli Quran yang betul-betul ahli Quran. Oh, adalah saya jumpa. Di antaranya adalah guru kami di Mesir dulu. Guru hadis kami. Beliau itu memang hampir tiap-tiap hari berpuasa. Beliau mengamalkan puasa baginda Rasulullah SAW yang 17 hari dalam sebulan. Puasa Isnin dan Khamis, maknanya seminggu 2 kali kan. Kalau 4 minggu maknanya 8. Ya kan? Isnin dan Khamis. 8 dah. Campur pula 3 hari ya di awal bulan Hijriah dan 3 hari di akhir bulan Hijriah. 8 campur 6. Kan? 3, 3, 6. Maknanya 14. Tambah pula puasa pertengahan bulan Hijri. 13, 14, 15. Maknanya 17. 17 hari tiap-tiap bulan beliau berpuasa. Malam pun beliau membaca Al-Quran. Demikian juga mutola'ah, muzakarah. Ulang kaji. Sebab beliau kan seorang guru dan juga pada masa yang bersamaan beliau seorang dokter. Dokter bedah. Kepakaran beliau adalah bedah. Jarrah, istilah dia. Tapi beliau adalah seorang alim, penghafaz Al-Quran, muhaddis, mufassir, dan seorang ahli tasawuf. Ahli bait pula. Oh, sempurnalah beliau itu. Subhanallah. Allahu Akbar. Memang berat menjadi penghafaz Al-Quran, menjadi ahli Quran ini memang berat. Banyak kewajiban yang wajib kita tunaikan, terutama berkenaan dengan adab dan akhlak. Nak jaga Al-Quran tuh, nak jaga kehormatan dan kemuliaan Al-Quran. Sebab memang sesuailah dengan apa yang Allah akan bagi kepada ahli Quran kelak di akhirat. Ya. Allah Subhanahu wa taala akan dudukkan dia bersama para nabi dan rasul, dan Allah Subhanahu wa taala akan membanggakan, memuliakan dia. Wahai seluruh makhluk, inilah hamba yang paling aku cintai dan paling aku sayangi. Sebab apa? Dia menjaga kalam-kalamku ketika di dunia. Dia mengamalkan kalam-kalamku ketika di dunia. Dia mengajarkan firman-firmanku ketika di dunia. Ya Allah, betapa mulia dan betapa agungnya para ahli Quran, penghafaz Al-Quran, pengamal Al-Quran, pelajar Al-Quran, hamilul Quran. Yang dimaksud dengan hamilul Al-Quran bukan setakat penghafaz. Hamil, ya, bukan hamil maknanya mengandung. Hamilul Quran itu merupakan istilah yang disematkan oleh para ulama kepada penghafaz Al-Quran, orang yang mengamalkan Al-Quran, orang yang mengajarkan Al-Quran, dan orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Ya, seperti itu. Yang kelima, orang yang menghafaz Al-Quran. Itu yang dimaksud dengan hamilul Quran, bukan setakat penghafaznya.
Ya, orang yang rajin membaca Al-Quran, orang yang rajin mengamalkan Al-Quran, orang yang rajin dia belajar Al-Quran, yang rajin mencontohkan nilai-nilai Al-Quran, maka dipanggil hamilul Quran juga lah, kata para ulama. Wa bihusnihi idzan nasu yafrahun, dan dia kena bersedih ketika manusia sedang bergembira ria, berpesta ria misalnya. Tengok orang sedang lalai, dia pula, ya Allah, ampuni dosa-dosaku, ya Allah. Janganlah engkau menjadikan aku menjadi manusia-manusia lalai, ya Allah. Seperti itu. Wa bukaihi wa bibukaihi idzan nasu yadhakun. Demikian juga senantiasa bersedih ketika mana manusia sedang tertawa terbahak-bahak. Bersedih bukan sebab tak ada makanan, bukan sebab putus cinta, bukan sebab benda-benda yang lain, tapi sedih sebab apa? Ya, mengakui dosa-dosa, merasa diri sebagai makhluk yang hina di hadapan Allah, macam itu. Wa bisamtihi idzan nasu yakhudun. Demikian juga dia kena banyak diam ketika mana manusia sedang sibuk sangat menceritakan keburukan-keburukan orang lain, bercerita tentang perkara-perkara yang tak guna, perkara-perkara yang tak ada manfaat. Wa bi khusyu'ihi idzan nasu yakhtalun. Demikian juga senantiasa khusyuk ketika mana manusia sedang berbangga-bangga, bersombong-sombong diri. Nauzubillah. Wa 'anil Hasan al-Basri rahimahullahu taala annahu qala inna man kana qablakum ra'awul qur'ana rasaila min rabbihim fakanu yatadabbarunaha bil-laili wa yunkidhunaha fin-nahar wa yunfidhunaha fin-nahar. Diriwayatkan daripada Sayyidina Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu taala an, beliau adalah seorang tabi'in. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, beliau ibu beliau adalah pembantu atau bibi di rumah Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kalau tak silap nama ibu beliau adalah Ummu Salamah, kalau tak silap, ibu beliau lah. Ya. Mohon maaf, ibu beliau menjadi pembantu rumah tangga di rumah Ummu Salamah, kalau tak silap, Ummu Salamah. Maknanya beliau adalah tabi'in. Dan ketika beliau masih kecil dulu, pernah disusui oleh salah seorang daripada istri baginda Rasulullah, kalau tak silap Ummu Salamah. Luar biasa. Sehingga beliau mendapatkan keberkatan daripada air susu itu. Dan Sayyidina Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu taala an, ketika beliau masih kecil, masih muda, masih belia lagi, umur dalam belasan tahun lah. Ya, 13-14 tahun. Ya, 15 tahun. Beliau sedang memberikan pengajian di masjid. Kemudian Sayyidina Ali karamallahu wajhah lalu ke situ, lewat di situ. Lalu maksudnya lewat kalau dalam bahasa Indonesia. Beliau mendengar, siapa itu? Sedang memberikan mau'izah, memberikan nasihat kepada masyarakat. Lalu kemudian Sayyidina Ali berkata, inilah ya, seorang lelaki yang betul-betul lelaki, yang layak untuk memberikan nasihat kepada masyarakat. Sebab apa? Ya, kealiman dan kehebatan beliau, kesolehan beliau luar biasa. Sayyidina Ali ya, memuji beliau. Nah, beliau berkata, inna man kana qablakum ra'awul qur'ana wa rasaila min rabbihim. Sesungguhnya generasi sebelum kalian, yaitu para sahabat, beliau bercerita tentang para sahabat, sebab beliau banyak jumpa dengan para sahabat, menjadikan Al-Quran atau memandang Al-Quran sebagai surat cinta daripada Tuhan mereka. Al-Quran itu macam surat cinta lah. Taulah kalau kita surat cinta kan, kita selalu simpan di tempat yang terhormat, ya, di tempat yang mulia, kita cium, ya, kita baca, kita renungkan, kita tadaburi dan lain sebagainya lah. Fakanu yatadabbarunaha bil-laili wa yunfidhunaha fin-nahar. Ya Allah. Di malam hari mereka membaca dan mentadaburi, merenungkan, memahami isi kandungan Al-Quran. Lalu kemudian di siang hari mereka mengamalkannya. Setiap hari macam tu. Ya, orang punya target. Punya target lah. Malam ini saya nak baca beberapa ayat, ya, saya nak baca beberapa juzuk dan saya pelajari beberapa ayat. Ya, mereka membaca beberapa juzuk, lepas tu dia orang pilih beberapa ayat, dia orang pelajari, baca hadis dia, baca penafsiran dia, lepas tu keesokan harinya dia orang amalkan. Dia orang punya wirid macam tu, dia orang jadikan sebagai wirid dah. Kalau boleh kita buatlah.
Tiap hari, tiap malam kita ambillah 1-2 ayat, kita baca, ya kan? Kita pelajari tafsiran dia, kita ambil daripada kalam-kalam para mufassirin, para ulama, lepas itu siang hari kita amalkan. Itulah satu di antara amalan ya para sahabat zaman dahulu. Kalau kita ya, malam kita membaca Al-Quran, esok kita melawan Al-Quran. Itu yang kita buat. Malam kita membaca Al-Quran, esok pula kita melawan Al-Quran. Apa maksud daripada melawan? Kita melakukan sesuatu atau perbuatan yang bercanggah dengan Al-Quran. Na'udzubillah. Orang macam inilah yang akan dilaknat oleh Al-Quran di akhirat nanti. Ya kan? Dalam suatu hadis baginda Rasulullah SAW bersabda bahwa di akhirat nanti akan ada orang yang ahli-ahli Quran yang dilaknat oleh Al-Quran. Oh, ngeri sangat nih hadisnya. Yaitu seseorang yang membaca Al-Quran, menghafaz Al-Quran, tetapi melawan Al-Quran pada masa yang sama. Setelah mereka membaca, setelah mereka mempelajari Al-Quran, lepas itu melakukan amalan yang bercanggah dengan Al-Quran, berlawanan dengan Al-Quran. Itulah orang-orang yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu, dilaknat oleh Al-Quran di akhirat nanti. Demikian juga dilaknat oleh Allah dan Rasulnya. Ya. Yang terpenting daripada Al-Quran itu adalah pengamalan dia, pemahaman yang betul dan pengamalan yang betul. Allahu Akbar. Wa anil Fudail ibn Iyad radhiyallahu ta'ala an qala yanbaghi li hamilil Qur'ani alla yakuna lahu hajatun ila ahadin minal khulafa'i faman dunahum. Diriwayatkan daripada Sayyidina Fudail bin Iyad radhiyallahu ta'ala an, beliau berkata ya, digalakkan bagi ahli Quran, sepatutnya bagi ahli Al-Quran alla yakuna lahu hajatun, ya, dia tidak berhajat, dia tidak mempunyai keperluan atau hajat, tidak butuh dalam bahasa Indonesia, kepada seorang pun dari para pemimpin, apatah lagi yang lain. Maknanya, jangan pernah menjadikan Al-Quran itu sebagai wasilah atau perantara untuk meminta-minta kepada pemimpin, para penguasa. Dan ini banyak berlaku kan? Ya, banyak berlaku saat ini. Belajar Al-Quran tarannum, suara dia memang sedap sangat. Ya, memang merdu sangat. Tapi tujuannya apa? Nak masyhur, agar dijemput oleh kerajaan membaca Al-Quran di istana negara, lepas itu dapat duit lah. Habuan dunia, na'udzubillah. Ini di antara orang yang akan dilaknat oleh Al-Quran di akhirat kelak. Ya, sekarang ini banyak orang yang pandai baca Al-Quran, tetapi pada masa yang bersamaan dia sedang mengolok-ngolok Al-Quran, membaca Al-Quran, Masya Allah suara dia sampai ke langit ke-7. Tapi dia tak faham apa yang dia baca. Lepas itu pula tujuan dia membaca Al-Quran itu nak tenar. Tenar itu maknanya masyhur, dikenali oleh orang ramai. Inilah orang-orang yang akan dilaknat oleh Al-Quran. Itu ramai itu, ramai yang viral ke Facebook. Tapi bukan bermakna kita berburuk sangka, tak. Tapi memang nampaklah daripada cara dia membaca Al-Quran itu kan, dengan senyum-senyum, dengan merasa na'udzubillah. Ya, kena hati-hatilah ahli Quran, kena hati-hati betul. Jangan gunakan Al-Quran itu sebagai wasilah atau kontoroh untuk mencari nama, untuk mencari duit, sebab Al-Quran itu akan melaknat orang-orang yang menggunakan Al-Quran sebagai alat untuk mencari dunia. Na'udzubillah. Saya tak menuduh siapapun, tapi kita saling menasihatilah. Jangan kita buat macam itu. Kata beliau, janganlah kamu menjadikan Al-Quran sebagai alat untuk mencari nama, demikian juga untuk mencari duit kepada para penguasa. Janganlah kamu perlu, janganlah kamu butuh kepada siapapun daripada penguasa, apatah lagi yang lain. Wa anhu aidan, dan beliau juga berkata, hamilul Qur'ani hamilu rayatil Islam. Ya. Para penghafaz Al-Quran, para pecinta Al-Quran merupakan seseorang yang sedang membawa panji-panji kemuliaan Islam. Jadi simbol kemuliaan Islam itu ada pada Al-Quran. Penghafaz Al-Quran, pembaca Al-Quran, peminat Al-Quran, maknanya dia sedang membawa panji-panji atau bendera-bendera kemuliaan Islam. Oleh sebab itu, kena jagalah adab dan akhlak. La yambagi lahu ayyal huwa. Tidak layak baginya untuk apa? Bersenda gurau. Ya kan? Melakukan perkara-perkara yang sia-sia.
tidak layak sebab bercanggah dengan ajaran Al-Qur'an. Ma'aman yalhu. Jangan bersendagurau atau ya melakukan perkara-perkara yang tidak berguna atau sia-sia bersama orang-orang yang melakukannya. Wala yashu ma'aman yashu. Ya, demikian juga jangan lalai bersama orang-orang yang lalai. Mananya jangan bergaul, jangan bersahabat dan orang-orang yang senantiasa lalai lah. Wala yalghuwa ma'aman yalghu. Ya, demikian juga jangan bercerita tentang sesuatu yang sia-sia, yang tak ada guna, lago lah, yang lago. Daripada lago inilah terambil kata lagu. Jadi lagu itu lagu kan? Ya, ta'ziman li haqqil Qur'an, untuk ya memuliakan dan mengagungkan hak kepada Al-Qur'an. Nah, ahli Quran ini memang kena jaga betul lah ya Allah. Ya Rabb. Ya, banyak apa dia adab dan akhlak yang wajib kita tunaikan sebagai penghafaz Al-Quran. Bukan setakat menghafaz, bukan setakat belajar Al-Quran, tapi yang terpenting adalah adab. Walaupun mungkin hafazan kita sikit je, setakat surah-surah pendek je, tapi bila mana akhlak kita seperti mana yang dicontohkan dan diajarkan Al-Quran, maka itu lebih baik dibandingkan orang yang menghafaz 30 juzuk tetapi perangai macam hantu lah. Na'udzubillah. Allahu Akbar. Kalau kita baca kitab adab macam ni, barulah nampak diri kita itu macam mana kan. Nampak yang kita ini botol itu bodoh dan tolol. Nampak yang kita ini tak ada adab langsung. Nampak yang kita ini riak lah. Setakat ini kita riak, bangga dengan hafazan kita, bangga dengan ilmu Quran kita, bangga dengan majelis-majelis taklim kita, tapi tak ada akhlak langsung, tak ada adab langsung. Maknanya kita sedang menghina diri kita mengatasnamakan kebaikan. Ketika mana kita dikenali oleh masyarakat sebagai ahli Quran, tetapi akhlak kita macam hantu yang gentayangan, maknanya hakikatnya kita sedang menghina diri kita mengatasnamakan kebaikan. Dan menghina diri mengatasnamakan kebaikan dan membungkusnya dengan kebaikan itu lagi hina dibandingkan ya, menghina diri dengan sesuatu perkara yang hina. Boleh paham? Boleh paham? Ya. Contoh macam ni. Mana lagi hina bangkai dibungkus dengan baju emas atau bungkus daripada emas, atau bangkai yang tak guna bungkus langsung. Orang yang berakal akan mengatakan bangkai yang terbungkus dengan bungkusan emas itu lebih hina dibandingkan bangkai yang tidak terbungkus langsung. Sebab apa? Nampak daripada luar cantik, buka ternyata isi dia bangkai. Orang tertipu, orang akan marah. Tapi kalau nampak bangkai itu tanpa menggunakan bungkusan, orang dah faham dah, oh bangkai. Ya. Tapi kalau keburukan, kebusukan itu ditutup-tutupi dengan sesuatu yang baik, nampak kita baik, tapi hati kita penuh dengan iri hati, dendam, dan lain sebagainya. Allahu Akbar. Kita menghina diri kita menggunakan atau mengatasnamakan kebaikan, itu lebih hina, lebih jahat dibandingkan orang lain. Yang menampakkan keburukan dia memang terus sesuai dengan apa yang ada dalam hati dia. Maknanya dia jujur dalam keburukan dia, kita pula menipu dalam keburukan kita. Mengatasnamakan kebaikan, dan itu lebih buruk dibandingkan keburukan. Na'udzubillah. Kena hati-hatilah, jaga betul-betul akhlak. Tak apalah, tetaplah kita belajar Al-Quran, ya kan? Hadiri majelis-majelis taklim. Ya. Tapi pada masa yang bersamaan kita kena semakin memperbanyak muhasabah, introspeksi diri kita. Banyak-banyak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah bagi hidayah dan taufik kepada kita untuk membaca kitab ini, untuk membongkar keburukan-keburukan dan kebusukan-kebusukan yang ada dalam diri saya, demikian juga yang lainnya. Dengan cara inilah ya, kita boleh mengenali diri kita yang kita ini betul-betul buruk sangat, jahat sangat, hina sangat. Untuk mengenali adakah kita ini tergolong sebagai orang baik ataupun orang buruk dan jahat, orang yang hina, maka timbanglah dengan akhlak para ulama. Kalau akhlak kita tak mencontohi akhlak para ulama, yakinlah bahwa kita ini adalah orang yang jauh daripada Allah, orang yang sangat hina. Walaupun kita hafaz Quran, walaupun kita ahli Quran, bla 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 bla, sebut je lah.
Jangan bangga dengan ilmu, jangan bangga dengan hafazan kita, jangan bangga dengan ibadah kita. Sebab yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ya, hati dan akhlak kita. Hati dan akhlak. Dalam satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Dalam riwayat yang lain, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menilai penampilan kita, tak menilai wajah kita, tak menilai jasad kita besar ke kecil ke tinggi, kurus, gemuk dan lain sebagainya. Allah tak kisah pun. Walakin yanzuru ila qulubikum, hati, wa a'malikum, dan amal. Amal yang dimaksud dalam dalam hadis ini adalah amal hati, maksudnya akhlak. Yang dimaksud akhlak bukan amal zahir, tapi amal hati, yaitu akhlak. Kena jaga betul-betul lah akhlak kita. Sebab seseorang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang paling bertakwa dan paling berakhlak. Ya, ahsanuhum khuluqa, dalam hadis macam itu. Orang yang paling berakhlak. Sebaik-baik orang di hadapan Allah adalah orang yang paling berakhlak. Wallahu a'lam bishawab. Para sahabat sekalian, cukup sekian apa yang boleh kita baca pada pagi hari ini. Semoga apa yang kita baca ini semakin membongkar keburukan-keburukan dan kebusukan kita selama ini, dan juga semakin menyebabkan kita mengenali tentang diri kita sendiri. Agar kita tidak sibuk dengan orang lain, kita sibuk dengan diri kita, mengenali diri kita, memperbetulkan atau memperbaiki, membenahi diri kita sendiri. Tak perlulah kita menilai, apatah lagi terlalu sibuk dengan urusan orang lain. Ya, hal orang lain, tak perlu. Itu bukan urusan kita. Itu bukan tanggung jawab kita. Itu tanggung jawab dia lah. Tanggung jawab kita sekarang ini diri kita lah. Kita nak menuju kepada Allah nih. Nak mati, nak meninggal dunia. Apa yang kita telah persiapkan? Setakat amal je. Tak cukup amal, tak cukup. Tak cukup amal. Sebab kalau setakat amal je, tak ada jaminan lah daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah dah terima amal tu. Tapi bila mana yang kita sediakan adalah akhlak kita, maka yakinlah bahwa sekecil apapun amal ibadah kita, bila mana kita ada akhlak, maka insya Allah kita akan selamat dunia akhirat. Akhlak itu yang terpenting. Akhlak dan adab. Itulah mengapa kita pilih. Saya memilih kitab ini. Ya, At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran, untuk ya mengenali diri saya sendiri, untuk ya memperbaiki diri sendirilah. Kalau ada jamaah yang nak join, nak ikut, alhamdulillah. Kita sama-sama berusaha untuk memperbaiki diri kita. Kematian tidak menunggu taubat dan usia senja kita. Bila-bila masa kematian itu akan datang. Ya. Setahun lepas kita masih jumpa dengan sahabat-sahabat kita. Hari ini mungkin kita tak jumpalah dengan ada orang. Dan itu banyak berlakukan dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sebelum kita bersurai, para sahabat, bolehlah ajak sahabat-sahabat yang lain, kawan-kawan yang lain untuk ikut pengajian ini kan, untuk sama-sama kita memperbaiki akhlak dan adab kita kepada Allah. Insya Allah, bila mana kita boleh ajak kawan-kawan kita, kita pun akan mendapatkan kemuliaan dan kalau nak berkira pahala lah, pahala daripada amal jariah kita ajak orang lain untuk belajar tentang akhlak. Yang kita perlukan di akhir zaman ini, para sahabat sekalian, para jamaah sekalian, ya, adalah akhlak. Kalau ilmu itu alhamdulillah
Ya, ilmu kita banyak dah, tiap-tiap hari kita mengaji, tiap-tiap masa kita ada kuliah-kuliah, ada kelas-kelas dan lain sebagainya. Tapi yang terpenting, yang paling kita perlukan adalah adab, akhlak. Kalau boleh ajaklah kawan-kawan kita, sama-sama kita belajar. Saya pun sedang belajar nih. Bukan maknanya saya dah pandai, saya sedang belajar. Melalui kitab ini juga saya banyak mengenali diri, ya, kekurangan-kekurangan saya, ya kan, keburukan-keburukan saya. Sama-sama kita belajar lah. Kalau boleh ajak sahabat-sahabat kita kan. Ya senang dia sambil duduk kat rumah, tak payah pun datang ke majelis. Alhamdulillah. Ya, kita ajak kawan-kawan kita agar kita pun ya mendapatkan ya kebaikan lah daripada mengajak orang lain itu, mengajak orang lain. Dan boleh jadi ya masa kita mengaji nih, kita live nih, kita tak mampu lagi untuk mengamalkannya, tapi ada sahabat kita yang mampu mengamalkan pengajian nih, maknanya kita pun mendapatkan bahagian daripada sahabat kita itu, sebab kita yang ajak dia, orang untuk ikut pengajian. Kita ajak anak-anak kita, keluarga-keluarga kita, sekejap je, pagi dan petang insya Allah. Saya akan coba untuk istiqomah, doakan saya moga-moga boleh istiqomah pagi dan petang. Kalau saya tak ada kuliah pagi, kita akan buat pagi macam ni, pukul 6.20, pukul 6.15 menit insya Allah. Tapi kalau saya ada kuliah, mungkin saya akan buat tengah hari kok. Ya, tapi insya Allah 2 kali dalam sehari selama saya ada ke Malaysia ni. Adapun kalau saya balik kampung tu memang sana sibuk lah, tak ada masa nak buat live macam ni. Kalau saya di Malaysia ni, alhamdulillah saya banyak masa untuk buat live. Demikian juga petang tu mungkin ya pukul 5.30 atau pukul 6 ya. Kalau saya tak ada kuliah maghrib, tapi kalau ada kuliah maghrib mungkin ya kita buat awal sikit ya, mungkin pukul 5 ya, saya buat pukul 5, ambil masa dalam 30 minit. Lepas tu ya persiapan nak pergi kuliah lah, sebab terkadang-kadang kawasan tempat saya kuliah pun ke Selangor ini ya jauh juga ya, apatah lagi tahulah kita ke KL banyak jam kan. Doakan saya lah, sama-sama kita mendoakan ya, sama-sama kita saling mendoakan dan saling mengajak ya, untuk belajar akhlak dan adab. Kalau ilmu, alhamdulillah dah banyak ada ilmu kita, tiap-tiap hari kita belajar, ada kelas, ada pengajian-pengajian live, ada surau masjid, alhamdulillah ya. Tapi akhlak nih, tentang ilmu akhlak nih yang paling penting. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.